No, I'm sure it is. I'm moving over there. I should go. Tidak, bukan penyokong United. Berapa orang? Oh, penyokong United. Zul, Zul. Zul, juga menu. Penyokong menu. Penyokong menu. Untuk penyokong Sarawak. Asal, asal, asal. Asal. Tempat kakak berdiri. Ini muzik ke tak? Main muzik kau ready, saya play lagi. Weh, masuk padang mah. Minan botol, minan botol. Minan botol. Minan. Ha? The canopy, well, you see security moving this back and forth. As the players are going out or coming off, they'll bring you forward.